Hello，同学们。Hi，Murray Murray，今天我们会学科学。Hari ni kita akan belajar science。今天我们会学关于为什么要喝水。Kita akan belajar tentang kenapa kita perlu minum air。还有呢，我们一天要喝多少杯水呢？dan kita akan belajar kita harus minum berapa gelas air dalam sehari。好，我们开始喽，Mari kita mula。同学们，你们看这位小姐姐在做什么呢？母女母女，这么厉害，尴尬，你是当过喇叭？对了，她在喝水，也是当米农。哎，同学们，老师问你们，为什么要喝水呢？母女母女，结果答案，kenapa kita perlu minum air？有人知道吗？Adakah kamu tahu？为什么呢？啊，因为。喝水呢，能够帮我们消除口渴。Kerana minum air boleh menghilangkan rasa dahaga。当我们做不同的活动的时候呢，各种各样的活动，我们会觉得口渴，所以到时候我们就要喝水来解口渴。Apabila kita melakukan pelbagai aktiviti, kita akan rasa dahaga。Oleh itu, kita perlu minum air untuk hilangkan rasa dahaga。另外呢，喝水呢能够帮助我们排除毒素。Selain itu, minum air juga boleh membantu mengeluarkan toksik badan kita。这样呢，我们可以把身体里面不要的那些不好的东西给排出来。Kita boleh keluarkan benda-benda yang tidak bagus dalam badan kita melalui minum air。另外呢，喝水呢也是可以帮助我们的肠道吸收营养。Minum air juga boleh membantukan kita menyerapkan khasiat。最后呢，最重要的是喝水能够保护我们的身体。Akhir sekali, minum air dapat melindungi badan kita。好，现在老师问你们。你们知道我们一天要喝多少杯水吗？ Sekarang cikgu tanya kamu, adakah kamu tahu kita harus minum berapa gelas air dalam sehari? 你们知道吗？ Adakah anda tahu? 你们猜一猜， cuba teka, 我们一天到底要喝多少杯水呢？ Cuba teka, kita perlu minum berapa air dalam sehari? 好，现在老师告诉你们答案， sekarang cikgu akan bagi tahu kamu jawaban。来，我们一起来看，我们一天到底要喝多少杯水呢？ Mari kita lihat, kita perlu minum berapa gelas air dalam sehari? 我们一起数， Mari kita kira sama-sama. 一杯 satu, 两杯 dua, 三杯 tiga, 四杯 empat, 五杯 lima, 六杯Enam gelas. 对了，我们要喝六杯水。Kita perlu minum enam gelas air. 那么我们可以喝更多吗？ Bolehkah kita minum banyak lagi? 可以的， boleh. 我们可以再喝七杯 tujuh, 八杯 lapan gelas. 所以我们一共可以喝六到八杯水，我们一天可以喝六到八杯水。Kita boleh minum enam hingga lapan gelas air dalam sehari。所以记得哦，你们。Jadi kamu perlu ingat, kita perlu minum air enam hingga lapan gelas air dalam sehari。记得一天喝六至八杯水。好，今天的课就到这里啦，谢谢你们，我们下次见，拜。